Hai guys dan selamat datang ke channel Daus DK. Jadi hari ni saya nak cuba satu apps yang dinamakan Versa. Sebab apa? Saya ternampak apps ini berada di Instagram yang di mana apps ini mampu memberikan dividen sehingga ke 3.2% lah. Walaupun korang dengar macam sikit kan, tapi dia sebenarnya adalah merupakan money market fund. Jadi dia punya lawan dia adalah fixed deposit, yang mana korang tahu fixed deposit ketika ini memang sangat-sangat rendah. Dan kelebihan money market fund ni biasanya korang tak akan mengalami kerugian lah. Sebab apa? Dia dah di trade seperti bond dan sebagainya. Jadi di situlah kelebihan dia. Dia tak ada mengalami fluctuation, maknanya tak rugi tak untung, cuma hanya akan ada dividen saja. Dan yang bestnya dividen dia adalah harian. So kita nak try lah kan. So kalau okey, kalau tak okey lah kan. Tapi tak apa, kita akan cuba dulu dan kita lihat lah macam mana benda ni semua, dan korang sendiri pun boleh judge lah adakah benda ini bagus ataupun tidak bagus, ataupun better sahaja kita guna tabung haji. Yang mana korang tahulah tabung haji dividennya adalah lebih kurang 3% jugalah untuk tahun 2021. So kalau korang berminat nak guna apps ni, korang jangan lupa masukkan kod ini supaya korang boleh dapat lah free RM RM10 apabila korang deposit lebih daripada RM100. So make sure korang deposit lebih daripada RM100 untuk dapatkan free reward yang sangat-sangat manis ini. So jom kita mulakan video kita. Let's go. Jadi untuk download apps ini sangat mudah. Sama ada korang pergi ke Versa, korang search Versa dekat korang punya App Store korang ataupun Google Play Store korang boleh jumpalah. Nampak tu. Ini dia Versa, do it your way. Ataupun korang boleh tekan je link yang saya letakkan di bahagian description, dan korang juga boleh download di situ. Dan kita akan tekan open. So korang boleh masukkanlah referral code ini supaya korang dapat free RM. Korang masukkan nama, email, and then seterusnya dia telah kata tanya anda telah pun berjaya, dan seterusnya dia nak tahu macam manakah kita sebagai seorang investor, apakah ciri-ciri kita, adakah kita ini low risk punya investor ataupun high risk punya investor. So korang kena jawab lah. Dia akan tanya macam-macam, tapi sangat mudah dan sangat senang lah untuk korang jawab semua itu. Kalau untuk saya, dia kata saya adalah moderate risk investor, maknanya saya punya risk appetite saya adalah moderate, dan seek a balance of income and growth, maknanya income naik tapi growth pun sama-sama naik. Dia kata kat sini saya adalah orang yang tidak kisah untuk kehilangan investment for growth. Saya cakap tadi saya tak nak rugi, tapi dia kata saya sanggup rugi. Okay, ni sangat pelik. Jadi inilah saya punya portfolio. You are a moderate risk investor. Based on your profile, our partner Afin Huang Asset Management recommend the following fund. Berdasarkan risk yang assessment tadi, dia kata saya adalah Versa moderate. So kita akan invest ke dalam Versa moderate ini. So benda ni dah menjadi macam robo advisor ataupun Stashaway lah. Tapi robo advisor di Stashaway dia robo lah. Tetapi dengan Versa, dia orang menggunakan active fund manager, iaitu Afin Huang Asset Management lah. Mana dia tak pakai robot, dia tak pakai AI ke, dia tak pakai algoritma ke, dia hanya pakai orang betul untuk manage aset ni. So mesti korang pelik kan, kenapa keluar benda ni? Sebab macam saya cakap tadi, saya nak guna fixed deposit ataupun money market fund. Saya tak nak benda-benda ni semua. Tapi sebabkan benda ini benda baru lah, so sebelum ini memang dia tak ada benda ni. Dia hanya ada Versa Cash ataupun money market fund tadi. Tapi baru-baru ini diorang dah mengeluarkan produk baru lah, lebih kurang macam Stashaway dan sebagainya, yang mana korang boleh invest ke dalam stok-stok lah, senang cerita kan, ataupun unit trust semua. Dia suruh kita explore, kita cubalah explore, layan sikit. So ini adalah dia punya performance. Kalau korang bermula pada tahun 2018, macam korang tahu, ini adalah waktu COVID, memang drop 1.7%, tapi seterusnya terus bull market. Dalam masa setahun sahaja korang punya performance dah 40% lah. Maknanya kalau korang awal tu korang dah untung besar lah. Biasalah, lagi lama korang invest, lagi banyaklah keuntungan yang korang alami. Tapi macam biasalah, along the way korang akan mengalami pelbagai kenaikan dan keturunan. So ini adalah detail dia punya Versa moderate, punya unit price dia adalah berharga 48 sen. Nampak dia ada tunjuk semuanya dengan sangat-sangat detail. Management fee adalah 1%, which is sangat-sangat tinggi lah sebenarnya. Kalau di Stashaway yang paling mahal pun up to 50k hanya 0.8% sahaja. Tetapi di Versa ini sangat mahal, so memang saya tak akan gunalah. Dah lah belum tentu untung kan, tapi diorang ni dah awal-awal dah cut kita punya margin ataupun kita punya keuntungan. So apabila kita analyse kan, peratusan keuntungannya hanyalah 6.3% sahaja, which is tak menarik langsung. Jadi inilah dia akan masuk ke fixed income dan equity dan cash. So inilah yang dia akan beli. So saya tak minat, saya tak nak buat apa kan. So kita akan check ada fund. Inilah yang kita nak. Dia kata ini adalah fund type adalah income, masih kat income, dan 2.5% PA, risk rating very low. Ini moderate tadi, yang ni grow lah. Nampak dia korang punya return boleh sampai 12.7, tetapi risk dia tinggi. So kita nak benda yang sangat-sangat low risk. So kita akan mulakan dengan Versa Cash. Jadi macam biasa, korang akan perlukan settlekan korang punya KYC, yang di mana korang perlu settlekan korang punya notif phone, korang punya IC, additional detail, and then complete a cash in. So jom kita mulakan.
A few moments later. Alright guys, so nampaknya kita dah berjaya settlekan KYC kita, ambil gambar, masukkan segala alamat, semua benda tu, which is sangat-sangat menyusahkan tetapi sangat perlulah. So kita dah settle, apa lagi kita mahu teruskan kita punya perjalanan kita. Let's go. Kita akan tekan let's get started. Tapi saya tak nak benda ni mahal. Management fee dia 1%, gila apa kan. Ini cekik darah kan, betul lah. So kita akan check out the file, kita akan pilih Versa Cash. So apa yang kita tengok iklan tu, maybe dia tak tepat lah, mungkin itu just promotional je. Mungkin yang sebenar-benarnya adalah 2.5%, maybe 3.2% tu hanya untuk certain amount saja. Nanti saya akan cuba cari dan saya akan masukkan lah apakah requirement untuk dapatkan 3.2% punya dividend. Tetapi sekarang ni kita hanya dapat 2.5% saja. Better lah kita guna Touch 'n Go yang dah sedia ada tu kan, Touch 'n Go Plus, Go Plus. Apa, kita akan cuba je Versa ini. Sebab apa, orang kata duit ni kalau boleh kita diversify lah sikit, jangan letak dalam satu bakul sahaja. So kita akan cuba teruskan, get started with Versa Cash. Better lah korang deposit lebih kurang 110, ni yang terbaik lah. Dia kata sebab minimum lebih pada RM100. Kalau korang lebih baru korang dapat free duit kan. Free berapa? Free RM10. So korang lebih kalau 110. Kita akan cash in fund. So make sure bank yang korang deposit adalah nama sendiri, kalau tak kena reject. First cash in dia akan ambil masa lebih kurang 5 hari. Cash in juga tak available daripada pukul 1 hingga ke pukul 2. So kita akan cuba proceed. So cash in request completed, your transaction is being processed. So kita dah berjaya settle untuk transaction, tapi untuk benda ini masuk dalam account kita confirm lah agak lama. So onboarding complete, please allow us up to 5 working days. So lagi 5 hari akan settle. So mungkin sekarang ini pisang lah, tetapi selepas ini sepatutnya dia akan jadi lebih mudah lah. Nampak dia dah submitted Versa Cash, cash in. So kita akan fast forward in the future dan kita tengoklah adakah kita berjaya menghasilkan income harian ataupun tidak. So bye bye. Several days later. Hai guys, so setelah 10 hari saya telah pun menggunakan Versa Cash ataupun Versa Saving, yang dimana sebelum ini saya telah pun masukkan RM110 dan kita nak tahulah berapakah dividen yang telah pun dihasilkan setelah 10 hari. Drum roll. Saya telah menghasilkan 7 sen. 7 sen saja setelah 10 hari. Sebab apa? Sebab dia punya dividen pun adalah 2.5% sajalah untuk setahun. So bila kita tengok dekat sini, kita tekan saving ni kan, korang boleh nampak lah saya punya amount dah naik daripada 110 kepada 117 sen. So kalau kita pergi dekat graf ni, korang boleh nampak lah, pada September 14 kosong, September 15 saya dapat 1 sen, September 16 saya dapat 2 sen, September 7 masih 2 sen lagi, September 18 masih 2 sen lagi. Kedekut dia ni tak naik-naik. And September 20 barulah naik 3 sen. September 21, wah, naik 5 sen. Banyak pula dia naik. September 22 naik 6 sen. September 23 7 sen. So hari ni September 24. So patutnya dia naik ke 8 sen ataupun dia stagnan je. Saya pun tak tahulah macam mana dia naik dan turun. Adakah dia adalah mengikuti harga satu unit ini? Saya rasa macam itulah. Ataupun dia dapat dari segi dividen ke? Tapi saya tak tahulah. Yang penting dia dah naik lah 7 sen. So inilah dia punya pengiraan dia, fund information, yang dimana korang boleh nampak selfie kosong, redemption fee kosong, management fee 0.3, trustee fee 0.05. So kalau ikutkan, memang kalau dekat iklan yang diiklankanlah oleh Versa Cash ni sendiri, dividen yang korang boleh dapat adalah lebih kurang 2.9%. Tapi biasalah iklan ni kan, diorang akan cerita yang semanis yang mungkin, tetapi apabila korang dah guna, inilah fee yang akan dikenakan dan akhirnya yang bersih yang korang akan dapat adalah lebih kurang 2.5% sahaja. Jadi korang dah nampak berapa banyak dividen yang kita boleh dapatkan dalam beberapa hari ni kan. So daripada sini saja korang dah boleh decide adakah Versa Cash ini berbaloi ataupun tidak untuk korang. Kalau personally bagi saya rasa berbaloi lah. Sebab apa? Kalau korang simpan duit korang dekat bank, memang tak akan ada apa-apa benefit langsung, ataupun dia punya dividen sangat-sangat rendah sebab saving account kan. So at least dekat sini korang mungkin lah dapat follow lah inflasi, follow rapat lah. Tak dapat follow pun mungkin dia orang akan tinggal kasihkan lah. At least lah korang dapat kekalkan korang punya purchasing power korang. Maknanya nilai duit korang dan harga barang sama je. Memang kalau kita pergi mana-mana negara pun, memang diorang akan cuba target lah inflation rate adalah lebih kurang 2%, dan diorang tak boleh bagi inflation rate lagi rendah ataupun lagi tinggi. Kalau rendah sangat akan berlaku deflation. So barang makin mahal, hutang makin mahal. Siapa je suka hutang makin mahal kan. Tapi kalau inflation pula, semua barang naik, so duit korang jadi tak bernilai. So itu adalah ekonomi, konsep supply and demand. Dia kena ada dia punya sweet point dia ataupun equilibrium point dia, memang yang terbaik lah, iaitu lebih kurang 2%. So kalau lebih atau kurang ekonomi kan rosak ataupun akan
broken. Jadi yang best ni korang boleh nampak lah, dividen di Versa Cash ini boleh dapat dengan sangat laju lah. Dalam masa sehari dua, dividen tu dah start accumulate, dia dah start beranak. Berbeza dengan Stashaway Simple yang di mana korang boleh nampak dividennya adalah sangat lambat. Sebulan kemudian barulah korang akan dapat dividen tersebut. Tapi dividen di Stashaway Simple agak tinggi lah. Tak silap saya lebih kurang 2.7%, bagi saya agak banyak compare dengan Versa Cash ni kan. Tetapi korang punya flexibility korang itu lebih rendah lah, yang di mana bila korang withdraw di Versa Cash ni korang akan dapat sekali dengan dividen korang. Tetapi berbeza di Stashaway Simple, bila korang withdraw tu korang tak akan dapat dengan dividen lah. Dividen tu akan dibayar bulan depan. So anda kata in term of flexibility ini adalah lebih mudah dan lagi laju untuk withdraw. Dalam masa sehari dua saja korang dah boleh dapat balik duit korang dalam akaun bank korang. Berbeza pula di Stashaway Simple, bila korang withdraw tu dia akan mengambil masa 4 ke 5 hari lah. Senang cerita seminggu lah kan. Sebab macam korang tahu benda-benda ni kan traditional kan, orang kata old school ke dinosaur ke, memang Sabtu Ahad memang diorang takkan berjalan lah. So orang kata bila 4-5 hari tu korang kena biar lebih lah, jadi seminggu kan, supaya korang tak tersakit hati ataupun meletakkan expectation yang terlalu tinggi kepada benda-benda ini. So apakah korang punya komen terhadap app Versa Cash ni? Adakah korang nak guna apps ini? Adakah dividen yang diberikan mampu membuatkan korang tertarik untuk menggunakan apps ni? Cuba korang komen, kita sama-sama kongsi apakah pandangan kita, dan mana tahu apakah yang kita kongsi ini dapat membantu pendengar-pendengar ataupun viewer-viewer di luar sana. Kita sama-sama lah merancangkan dan meningkatkan lagi mutu ilmu keuangan di dalam kalangan orang Malaysia ini. So guys, kalau korang berminat dengan Versa, korang boleh daftar guna link yang saya letakkan di bahagian description. Dan kalau korang nak dapatkan free RM RM10 itu, better korang masukkan lebih daripada RM100 dan korang akan dapat free lah RM10 reward tersebut. Kalau korang dah tak nak guna, korang withdraw balik lah. So korang dapatlah profit free je RM10 macam tu saja, siapa nak bagi kan. So guys, kalau korang juga belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang tekan sekarang juga, korang memang terbaik. Jadi guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.